adalah anugerah iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berada dalam majlis untuk memperkuat iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang iman itu akan semakin kuat dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, menyanjung nama Allah Subhanahu wa taala, berzikir mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hati akan menjadi tenang dan menjadi semakin mantap dan kuat. Hati kuat adalah simbol kepada kekuatan iman. Oleh kerana iman itu adalah bersemadi di dalam hati yang menjadi rahasia pandangan Allah Subhanahu wa taala kepada setiap hamba. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak pandang rupa dan paras kamu, akan tetapi yang dipandang oleh Allah adalah hati kamu, yaitu hati yang merupakan tempat bersemadinya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir yang kita lantungkan sebentar tadi adalah bahagian daripada ibadah memperkuat iman kita kepada Allah, yang kita mengharapkan agar supaya amanah iman yang diletakkan oleh Allah di dalam hati kita semakin kuat dan semakin kita menjaganya untuk kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan membawa iman yang merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bersiap sedialah bila mana berada dalam majlis seumpama ini untuk mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pemberian itu akan diberi tak seorang pun daripada makhluk di langit ataupun di bumi mampu untuk memberikan pemberian tersebut, hanya dimiliki yang maha kuasa Subhanahu wa ta'ala. Ada majlis-majlis seumpama inilah yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala cinta dan kasih dari Allah, yang kita amat memerlukan kasih dan cinta dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana tidak mahu kasih sayang dari Allah, akan mencari kasih sayang daripada siapa? Bukankah nikmat yang diberikan kepada kita sehat dan nikmat afiah, segala nikmat yang kita dapat datangnya dari Allah Subhanahu wa taala? Bukankah rezeki yang Allah berikan kepada kita datangnya daripada Dia jua? Kepada siapa kita mencari kasih sayang kalau bukan kepada Allah Subhanahu wa taala? Kasih sayang itulah yang hanya dimiliki oleh Allah, yang mendatangkan manfaat kepada manusia di dunia dan juga di barzakh serta di akhirat, akan diberikan dalam kepada orang-orang yang berada dalam majlis-majlis seumpama ini. Ini adalah merupakan janji yang telah diucapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberi, dan Allah tidak pernah memungkiri janjinya. Bila mana Allah melarang kepada hamba ingkar janji, Allah tidak akan mungkin akan memungkiri janjinya kepada hambanya, sementara Allah maha kaya, maha kuasa, dan Dialah adalah Tuhan kepada semesta alam. Allah berfirman dalam hadithul qudusi, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya. Wajib mendapat cinta aku, kata Allah Subhanahu wa taala, orang yang duduk kerana aku, orang yang kasih mengasihi kerana aku, dan orang yang ziarah menziarahi kerana aku. Bukankah kita hadir dan duduk di tempat ini kerana Allah Subhanahu wa taala? Bukankah kita duduk di tempat ini berjiran dengan rumah Allah Subhanahu wa taala untuk memuji kepada Allah Subhanahu wa taala? Bukankah kita datang daripada pelbagai tempat, pelbagai kampung, bahkan pelbagai negeri, datang ke ziarah menziarahi kerana Allah Subhanahu wa taala? Inilah janji yang akan diberikan oleh Allah. Wajib dapat kasih sayang cinta aku, kata Allah, kepada orang yang duduk kerana aku, kasih mengasihi kerana aku, dan ziarah menziarahi. Tiga sifat ini ada kepada majlis kita pada malam hari ini, yang moga-moga Allah Subhanahu wa taala tidak mengharamkan kasih sayangnya kepada kita, insya-Allah. Amin Allahumma amin.
Bersiap sedialah bila mana seseorang hadir dalam majlis seumpama ini untuk mendapatkan satu pemberian yang kedua yang tidak dimiliki juga oleh penghuni langit dan juga penghuni bumi, yaitu pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Siapakah yang mempunyai nama yang Maha Pengampun selain Allah Subhanahu wa taala? Siapakah yang mempunyai nama yang Maha Pemaaf selain Allah Subhanahu wa taala? Allah Al-Ghafur yang Maha Pengampun, Allah Al-Afu yang Maha Pemberi Pemaaf. Demikian juga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana hendak bersurai akan diseru oleh malaikat setelah diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, anqumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatukum hasanat. Bangkitlah kamu, bersurailah kamu daripada majlis zikir itu dalam keadaan dosa kamu diampunkan oleh Allah dan juga digantikan dengan pahala sebanyak dosa yang diampunkan digantikan dengan pahala oleh Allah. Siapa yang punya kuasa seperti ini selain Allah Subhanahu wa taala? Ini hadiah yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang duduk dalam majlis-majlis seumpama ini. Dan terimalah juga hadiah yang terbesar akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang duduk dalam majlis seumpama ini adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana baginda Rasulullah yang diutus oleh Allah sebagai pembawa rahmat kepada alam semesta, yang kita juga memuji dan berselawat kepadanya di dalam majlis pada hari ini adalah untuk mengenang jasa baik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bila mana insan yang digelari rahmatan lil alamin oleh Allah Subhanahu wa taala menjumpai beberapa majlis di masjid Nabi Muhammad, beberapa halaqah para sahabah yang duduk berzikir kepada Allah, kemudian Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menghampiri kepada halaqah itu dan bersabda, ra'aitur rahmata tanzilu ilaikum wa uridu an usyarikakum fiha. Aku nampak rahmat turun kepada kamu semua. Aku duduk, aku nak kongsi dapat rahmat juga dari Allah Subhanahu wa taala kepada sahabat yang duduk berzikir kepada Allah. Bukankah kita duduk berzikir kepada Allah? Bukankah ini juga bentuk majlis yang sama dilakukan oleh para sahabat yang Nabi duduk berkongsi dengan para sahabat untuk mendapatkan rahmat? Rahmat tentunya turun oleh Allah, diturunkan oleh Allah kepada majlis kita pada malam hari ini karena kita memuji Allah, karena kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bagaimana kita tidak mahu berselawat kepada baginda Rasulullah, sementara yang menciptakan Rasulullah, yang menciptakan kita, yang menciptakan langit dan bumi dan menciptakan alam semesta ini berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bagaimana kita tidak berselawat kepada baginda Rasulullah? Satu amalan yang dilakukan oleh Allah sebelum dilakukan oleh mana-mana makhluk adalah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang beriman, berselawatlah kamu dan bersalamlah kepadanya. Dimulai dengan zatnya yang maha tinggi untuk berselawat agar supaya manusia menyadari dan mengikutkan dirinya ketika berselawat kepada Nabi Muhammad, mengikuti Allah Subhanahu wa taala yang memulai berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nabi yang membawa rahmat, ya Nabi yang berjasa kepada kita, Nabi yang sangat menyayangi kepada kita, sebagaimana telah diperdengarkan sebentar tadi. Kalau diutusnya Nabi Muhammad adalah membawa rahmat kepada alam semesta, justru orang yang amat dibenci oleh Nabi Muhammad adalah orang yang tidak punya kasih sayang, orang yang tidak punya rahmat. Bukankah di dalam hadis yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi tentang seorang wanita yang dia adalah seorang ahli ibadah, mempunyai seekor kucing yang diikat dan tidak diberi makan? Ketika diberitakan kepada Rasulullah, Nabi bersabda dia akan masuk dalam neraka disebabkan tidak punya rahmat kepada seekor hayawan.
kepada seekor kucing, maka Nabi SAW mengatakan hiya finnar, dia berada di dalam neraka sebab tak ada rahmat. Sebaliknya mengisahkan tentang seseorang yang hidup di zaman Bani Israel yang banyak bermaksiat kepada Allah, akan tetapi di hatinya mempunyai sifat rahmat, sehingga satu hari ketika dalam keadaan kehausan lalu menjumpai sebuah perigi dan masuk ke dalam perigi karena airnya agak dalam, maka mengambil daripada air itu dan meminumnya. Setelah menaiki kepada mulut perigi, menjumpai seekor anjing yang mengeluarkan lidahnya kehausan juga, maka orang itu pun turun balik dengan mengambil dengan kasutnya, dengan digigit dengan giginya, lalu memanjat kepada perigi itu untuk menuangkan air dengan kasut yang dipakainya kepada seekor anjing yang kehausan. Allah Subhanahu wa ta'ala yang mempunyai sifat rahmat, dan hanya rahmat Allah yang boleh memberikan keselamatan kepada manusia, dan hanya rahmat Allah yang memberikan jaminan akan keselamatan manusia. Rahmat Allah memberikan hidayah kepada orang itu sehingga bertaubat kepada Allah dan dimasukkan syurga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbezaan antara kedua orang yang dikisahkan tadi, yang satu beribadah tapi tak punya sifat rahmah, yang satu adalah tergelincir dalam melakukan maksiat, memberi rahmat kepada seekor hayawan, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Majlis kita majlis untuk kita mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kita menunjukkan kasih sayang sesama kita untuk dikasihi dan disayangi oleh yang maha pengasih dan maha penyayang Subhanahu wa ta'ala, dengan kita mengkaji sejarah orang yang diutus membawa kasih sayang kepada kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang kita beriman dan mengaku kita cinta kepada beliau. Seseorang yang mengaku dirinya beriman kepada Allah dan Rasulnya, mengaku cinta kepada Allah dan Rasulnya, hendaklah menterjemahkan yang sedemikian itu dengan mencontoh gaya hidup dan kehidupannya, meniru kepada orang yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjadi teladan kepada kita di dalam segala keadaan, di dalam suka dan juga duka. Tidaklah cukup seseorang mendakwa dirinya beriman tanpa menterjemahkan iman itu melalui perbuatan, karena iman itu tempatnya di hati. Untuk dapat dikenal pasti kebersihan dan kesucian iman, mestilah ditunjukkan melalui amal perbuatan. Ahasiban nasu ayatraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah mereka manusia menyangka mengatakan kami sudah beriman dan cukup dengan itu tanpa diduga oleh Allah? Adakah itu dakwahan manusia? Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Kami Allah telah menduga umat sebelum kamu yang mendakwa dirinya beriman. Kami ingin tahu sejauh mana kamu betul-betul dan sungguh-sungguh dalam keyakinan kamu, dalam keimanan kamu kepada Allah. Tidak akan nampak kemurnian dan kekuatan iman tanpa diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seseorang yang terkemuka dalam imannya, yang terkokoh dalam imannya, yang terkuat di dalam imannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa ramai daripada manusia yang hidup di atas muka bumi ini yang juga diduga dan diuji itu adalah merupakan sunnatullah di atas muka bumi ini. Bagi mereka yang mahu mencontoh cara hidup Nabi Muhammad di dalam kehidupan ini menghadapi dugaan dan juga menghadapi nikmat, kita akan mendapati teladan yang terbaik kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baginda Rasulullah bersabda, ajaban li amril mu'min, sungguh pelik dan menghairankan serta menakjubkan kehidupan orang yang beriman. Kullu amrihi ajaba, segala perkara yang berlaku dalam hidup mereka semuanya menakjubkan dalam segala keadaan, baik ataupun buruk, nikmat ataupun musibah, kaya ataupun miskin. Kullu amrihi ajaba, semua yang berlaku kepada mereka itu adalah menakjubkan bila mana tahu cara menyikapi keadaan yang Allah telah berikan kepada orang tersebut. Idza asabahu syarra, kata baginda Rasulullah, bila mana dia diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hidupnya, pelbagai nikmat diberikan, pelbagai rezeki diberikan oleh Allah, syakar,
dia telah bersyukur kepada Allah, wadzalika khairun lahu, maka itu adalah perkara yang baik kepada seseorang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur dengan nikmatnya, diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang diberikan. Ini adalah dugaan pertama kepada orang yang diberi nikmat dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza asabahu dharra, tapi bila mana ditimpa dengan musibah, ditimpa dengan masalah, sabar, dia bersabar, wadzalika khairun lahu, yang demikian itu adalah perkara yang juga baik bagi orang tersebut. Tidak berburuk sangka kepada Allah bila mana ada musibah, tidak terus mengambil jalan pintas ketika menghadapi masalah, akan tetapi belajar kepada orang yang imannya sempurna. Bila mana dihadapkan dengan musibah, tahu cara menyikapi musibah yang dihadapkan sebagai dugaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian yang Allah telah berikan kepada mereka orang-orang sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang ketika diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau tidak bersyukur dengan nikmat Allah, Allah akan haramkan daripada nikmat tersebut karena kufur kepada nikmat yang Allah berikan kepada orang tersebut. Bukankah Allah di dalam Al-Quranul Karim berfirman, daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan. Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan kepada kamu tentang satu qaryah, satu kampung, satu negeri. Kanat, kampung itu dahulunya aminatan, aman, mutmainnatan, tenang, ya'tiha rizquha, rezekinya sentiasa datang, min kulli makan, daripada mana saja, makmur tempat itu, kampung itu makmur. Fakafarat bi an'umillah, akan tetapi penduduk kampung itu kufur dengan nikmat Allah, nikmat aman, nikmat tenang, dan nikmat rezeki tanah yang subur Allah berikan kepada kampung tersebut, kepada negeri tersebut. Tapi mereka kufur nikmat, mereka tidak ingat kepada yang memberi nikmat, mereka tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fakafara bi an'umillah, kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah hukumkan kepada mereka dengan libasal ju'i wal khauf. Allah hukum mereka dengan pakaian lapar dan pakaian ketakutan. Diberikan hukuman oleh Allah dengan sebab tidak mensyukuri nikmat yang Allah beri. Diberi nikmat aman, tidak syukur dengan nikmat aman, dihukum dengan nikmat takut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Diberi nikmat subur, tidak memanfaatkan untuk bersyukur kepada Allah, diberikan hukuman lapar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian sunnatullah di atas muka bumi ini kepada orang-orang yang tidak bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, akan diharamkan daripada nikmat tersebut. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'ama. Bila mana kamu mendapatkan nikmat, jagalah hak nikmat tersebut untuk kamu bersyukur dan mempergunakannya sesuai dengan yang Allah suka, karena maksiat akan menyebabkan hilangnya nikmat tersebut. Demikian yang Allah contohkan di dalam Al-Quranul Karim tentang syukur nikmat. Akan tetapi bila mana dihadapkan dengan satu musibah yang setiap orang itu diduga oleh Allah dengan pelbagai macam dugaan sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tidaklah dibenarkan seseorang mengatakan, aku diduga dengan dugaan yang berat, si fulan dengan dugaan yang tidak berat. Hak Allah untuk menduga sesuai dengan kedudukan yang Allah tahu orang ini mampu atau tidak, karena Allah tidak akan menduga dengan dugaan yang orang itu tidak mampu untuk memikulnya. Akan tetapi kita melihat rahasia daripada dugaan yang Allah berikan adalah untuk menguji keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma asaba min musibatin fa bi idznillah. Tidak ada musibah yang menimpa kepada seseorang melainkan musibah itu menimpa dengan izin Allah, diketahui oleh Allah, dikenal oleh Allah. Tahu kenapa Allah menduga kepada orang tersebut dengan pelbagai macam dugaan. Apa tujuan Allah mengenakan musibah kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tengoklah jawaban Allah dalam ayat. Seseorang mesti membaca Al-Quran, mengkaji, mendalami, karena kehidupan kita akan terpandu bila mana kita menghayati kepada isi kandungan Al-Quranul Karim.
Allah berfirman menyebutkan rahasia kenapa Allah menduga musibah dengan sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa may yu'min billah yahdi qalbah. Siapa orang yang beriman kepada Allah dengan musibah yang Allah beri kepadanya, dengan ridha, dengan menerima, dengan sabar, yahdi qalbah. Allah akan bagi hidayah kepada hati orang yang sabar ketika diduga dengan musibah oleh Allah Subhanahu wa taala. Carilah hidayah dari Allah melalui musibah yang Allah berikan kepada kita dengan berbagai macam dugaan. Tersimpan satu hidayah yang Allah janji akan memberikan kepada orang yang mahu mencari hidayah melalui musibah. Demikian janji Allah Subhanahu wa taala. Bila mana di sebalik musibah tiada manfaat, bila mana di sebalik musibah tiada nikmat, bila mana di sebalik musibah tiada kebaikan, maka orang yang tidak boleh, yang tidak akan diuji